Okay, kita orang kat korum, jalan-jalan. Okay, so jangan ambil sana keras. Asal sana keras? Kita nak rekod lagi je, sana keras. Rekod lah. Tak ada apa-apa lah ni semua. Ni tak ada apa-apa. Eh, apa tu? Mana ada orang? Tadi nampak orang lah. Tak ada lah, saya. Korang tu. Korang ke? Syah! Ketuk you on the run. Yang tak berwujud dalam alam cinta. Belum sempat